Kalau motor orang dah berasap macam fogging tu, tak payah buat meja servis. Buat servis top set. Sebelum hangpa nak buat semua servis dekat Danai Garage 9, sila fahamkan dulu apa itu servis-servis yang kami buat. Mungkin kami pun sebut meja servis, bengkel lain pun ada meja servis, tapi meja servis mereka tak sama dengan kami. Setiap orang ada definisi masing-masing. Jadi, perbezaan servis top set dan juga meja servis. First, meja servis. Meja servis dekat Danai Garage ni simple je lah dia punya servis. Sebab apa? Dia barang-barang luar aje. Contohnya, fuel filter, air filter, plug dan juga coolant. Semua benda tu kita tukar sebab dia ada mileage-mileage dia kena tukar. Jadi kita kumpulkan semua mileage tu dalam satu mileage yang besar. Contohnya 10K dan juga 20K untuk tukar semua barang-barang kecil ni. So kalau tak buat meja servis ni, apa akan jadi dan bila hangpa nak kena buat meja servis? Meja servis ni kalau hangpa tak buat, dia barang-barang kecil. Tapi barang-barang kecil ni banyak berkaitan dengan habuk. Contohnya fuel filter kan. Bila fuel filter berhabuk ataupun air filter berhabuk, motor hangpa akan semput-semput sikit. Sebab apa? Dia nak tarik angin tu susah, dia nak tarik minyak pun susah. Kalau plug dengan coolant tu, dia sampai satu masalah. Sampai mileage tu, plug dan coolant kena reflash dan juga tukar baru. So meja servis ni senang cakap, dia untuk kekalkan performance je lah. Tapi bila hangpa tak buat benda-benda macam ni, dia boleh makan modal juga. Cuma modal tu kecil sikit lah. Yang kedua yang hangpa duk pening sangat meja servis dengan top set ni, ini dah. Servis top set. Servis top set ni dia berat sikit sebab apa? Dia bahagian enjin. Tapi bukan enjin bawah, enjin atas saja. Iaitu bahagian head dan juga block. Kita akan buka head block hangpa ni, cuci karbon-karbon pembakaran dan juga check barang-barang apa yang rosak. So kita tukarlah. Contoh barang rosak, piston ring, block calar, head kadang-kadang boleh barai juga. Ataupun rocker arm dah rosak atau semua tu. So barang-barang tu lah yang kita akan tukar. Bila nak kena buat, hangpa boleh buat ikut mileage. Mileage yang kita suggestkan ataupun kita recommendkan hangpa, buat 30K mileage dan ke atas. Tapi kalau hangpa rasa, ui bajet tak cukup lah, biar dulu lah. Kalau hangpa nak biar, okey. Tapi sampai dia keluar simptom-simptom. Contohnya, bunyi. Yang kedua, asap putih keluar. Yang ni kalau hangpa tak buat, memang sakit lah. Bila hangpa tak buat servis top set, motor dah rosak. Lepas tu hangpa biar. Last kali dia melarat, boleh kena overhaul. Itu lagi sakit lah. So yang mana nak datang buat servis top set ataupun meja servis, boleh datang je ke Danai Garage. Tapi kalau nak buat top set, sila booking slot untuk motor hangpa siap dalam masa sehari. Semua motor boleh buat. Yang paling penting, PM kami dulu. So, rempik, otak tak kosong. Mantap.